Salatuna dari Bali. Magan dekat le mani variable bu. Itu dekha hoy tamara phone chalo ja. Acha. Tadi du de thak du de mila se lekha lao. Lalo. Na. Tale hoyse na hono. Batti na. Batti na le tale moda na. Onno badi te dibo ne. Onno badi tar beshi ao. No. Tumi so. Pani ta ke song dekha lao. Ha se kichu ka ta. Nalla itu mutton lagi. No tuh je. Aje hand tu. Koro. Ita. Ekte aku kais. Kau main dulu kau jumpa. Gusol lori kat sini dalam kau ini. Betul na. Kau ada bail kelak gusol ni dalam. Saja. Bail kelak gusol ni dalam pertama. On gate gusol kuri. Persoalan dalam kalau kita ayah perbuah ini. Kamu tu sudah? Ayo panik aja lo, bitter panik dah aja lo. Kayi silal ya, silal. Terus apa tu?